Uncle, nak minyak hitam sebotol? RM60. Mahalnya ke? RM60? Kenapa? Mahal lah. Panggillah saya handsome. Mana tahu murah sikit. Saya tak boleh tipu diri sendiri. Kejujuran saya bukan setakat RM60 tau. Handsome. RM10. Ha? RM10? Handsome. Ha? Buy one, free one. Handsome. Semua RM10. Wah, thank you ah. You memang handsome. Bye bye. Datang lagi ya. Uncle, mau minyak hitam tu? Saya akan pastikan satu sati alam. Minyak hitam di sebotol pun tak dapat. Ha? Kenapa? Keluar. Saya tak jumpa you lagi. Uncle, saya mau beli minyak hitam saja. Ha! Keluar! Ha? Uncle! Apa salah saya? Uncle! Kalau bos takut staff. Hei, dah pukul berapa ni? Baru sampai. Lepas tu, ada masalah ke? Oh, tak tak. Saya ada bonus nak bagi awak. Kenapa nak bagi bonus? Sebab hari ni awak datang 10 minit lebih awal. Okeylah. Tengok ni, handsome kan? Wah, handsome ni. Ya, aku minat gila dia ni. En, dokumen ni nak hantar pergi HQ ah. Bos tengok apa? Tolonglah ambilkan kita orang kopi ke apa ke. Ha? Saya nak kopi susu tau. Saya nak kau tau. Saya nak yang extra manis. Tapi aku ni. Beli kopi dulu. Oh. Okey okey. Yeah. Kenapa gaji saya bulan ni 4000? Bukan 2000 je ke? Sabar, sabar. Bulan lepas kan ada sehari hujan lebat. Awak tetap kerja. So, saya tambah 500 lah. Lepas tu, bulan lepas, awak tak marah saya. So, saya tambah lagi 500. Ha? Lagipun, bulan lepas, dia tak bagi telur dekat kereta saya. So, kita tambah lagi 1000. Cukup kan? Ha, okeylah, okeylah. Okeylah, bye-bye. Bye-bye. Have a good day. Eh, Dek. Hari ni Mak bagi saya wang. Nanti bawa awak pergi makan, ya. Eh, banyak tu. Kita makan apa, ah? Suka hati awak lah. Hari ni awak pilih. Bang, pergi mana? Nak pergi mana? Jom saya hantar. Awak bukan nak hantar adik ke? Adik? Saya tak kenal dia. Abang, bukan kita nak pergi makan ke? Jangan kacau saya, ha? Ha? Nah, pergi. Nak pergi balik. Jom, boy. Bang, nama saya. Makanan saya. Nah, baik sekolah awak. Jangan kacau saya. Macam mana saya balik rumah, bang? Jom, sayang. Bang! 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 Bang!